orang yang memberi orang yang memberikan hidangan berbuka puasa kepada orang yang lain yang berbuka puasa ia akan mendapatkan pahala orang tersebut tanpa sedikit pun mengurangi pahalanya nah zaman dirahmati Allah kalau kita lihat kepada hadis yang telah disebutkan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata apa siapa barang siapa yang bersedekah memberikan a uh, ber, uh, juadah berbuka puasa kepada orang yang berpuasa yang lain maka dia akan mendapat pahala tersebut bagaikan orang bagaikan mendapat pahala puasa tersebut tanpa mengurangkan pahala orang yang berpuasa itu. Jadi jemaah dirahmati Allah, daripada hadis ini antara hadis yang banyak-banyak yang ada di dalam hadis Rasulullah SAW yang menganjurkan untuk memperbanyakkan sedekah di bulan Ramadan yang mulia ini. Namun jemaah dirahmati Allah, sayangnya Walaupun banyak pahala yang dapat kita raihkan pada bulan ini, banyak perkara yang boleh membuatkan kita mendapat banyak pahala yang berlipat kali ganda. Tapi juga banyak perkara yang kalau kita tak jaga-jaga boleh membuatkan pahala yang kita, sedu, kita usahakan sebelum ini semuanya menjadi kosong, semuanya menjadi zero, semuanya baik-baik markah penuh tetapi jadi kosong yang dan sia-sia sahaja. Dan lebih-lebih lagi pada malam ini saya ingin kongsikan lebih tentang sedekah. Jadi cuman dirahmati Allah, saya ingin kongsikan sebuah uh, sepotong ayat yang dipetik daripada surah Al-Baqarah berkenaan dengan cara-cara yang sebetulnya untuk melaksanakan uh, puasa tapi dalam dalam ayat ini Allah SWT juga memberi satu amaran tentang apa yang perkara jangan kita lakukan apabila kita bersedekah ketika kita lebih-lebih lagi sekarang ni kita tengah puasa ni kita jangan mensia-siakan pahala yang boleh kita dapat daripada bersedekah A'udzubillah Allah Allah SWT berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-263 rajim ya ayyuhallazina amanu la tubtilu bil manni wal ma la Allah Subhanahu taala berkata apa ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman wahai yang orang mengaku hati itu ada iman janganlah kamu membatalkan membatalkan merosakkan sedekah-sedekah kamu bil wal aza dengan perkataan yang ungkit-ungkit Ya, mengungkit-ungkitkan uh, sedekah tersebut wal azah dengan perkataan-perkataan yang boleh menyakitkan ataupun perbuatan yang boleh menyakitkan uh, kan ladzi yunfiqu malahu li anriya an-nas an seperti orang yang berinfak menderma harta mereka Uh, untuk menunjuk-nunjuk riak kepada manusia. Allah SWT berkata perumpamaan, perumpamaan orang yang melakukan semenikian seperti apa di dalam seterusnya ayatnya kamasali sofwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu solda. Seperti orang yang melaksanakan der derma dengan bunian kemudiannya uh, diikuti dengan ungkit-ungkit dan perkataan yang buruk ataupun kesilap ataupun perbuatan yang buruk adalah seperti orang yang ataupun adalah seperti batu yang licin yang ada tanah di atasnya kemudian apabila batu itu ditimpa dengan hujan lebat fatarakahu soldah maka segala yang uh, apa apa segala yang tanah-tanah tu semua licin ditimpa hujan ditinggalkan menjadi bis, bersih licin batu tersebut la yakdirun ala shay'in mimma kasabu mereka tidak akan mendapat sesuatu pahala pun daripada apa yang mereka usahakan wallahu la yahdil qauman kafirin dan Allah itu ingatlah Allah tidak akan memberi petunjuk kepada kaum yang kafir dan jemaah dirahmati Allah ayat ini sungguh jelas sekali mengatakan ataupun Allah SWT kongsikan satu amaran kepada mereka yang menderma lebih-lebih lagi kita sekarang ni tengah dalam bulan Ramadan ni kita sibuk nak menderma dapatkan pahala yang sebanyak mungkin. Jangan kita melakukan sedemikian. Apa itu? Janganlah kita bersedekah yang diikuti dengan ungkit-ungkit disebut-sebutkan selalu dan jangan ikuti dengan azal perkara yang menyakitkan. Ungkit-ungkit ni macam mana? Misal kata kita menderma kita kecoh, kita heboh bilang satu dunia yang kita telah derma. Ha, macam orang lain tak pernah derma. Ya, yeah? tapi kita ni mengungkit-ungkitkan derma tu bagaikan misal macam semacam meminta penghargaan daripada manusia sebagai macam meminta recognition daripada orang-orang manusia yang lain sedangkan kita ini sebenarnya apabila kita menderma di jalan Allah Subhanahu Wa Taala kita sebenarnya bukan sahaja nampak mata kasarnya kita membantu mereka yang memerlukan tetapi sebenarnya kita membantu diri kita menaikkan saham kita di akhirat kelak dari sepatutnya kita berterima kasih kerana telah diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menderma dan melalui wadah-wadah apa seperti memberikan uh, derma kepada orang-orang yang memerlukan kepada masjid dan sebagainya. Jadi jemaah yang dirahmati Allah apabila orang itu ungkit ya dia ungkit dia naik naikkan dia sebut-sebutkan yang dialah akulah yang telah menderma akulah yang dermawan itu dan itu itu dan ini maka takut-takut dengan dia lakukan sedemikian baik-baik ada pahala kepada derma tersebut takut-takut jadi kosong takut-takut bagaikan jadi batu yang licin yang apabila jatuh dia hempap ditimbuni dengan tanah kena air hujan yang lebat hilang semuanya air hujan tersebut dan juga tanah-tanah tersebut jadi batu, batu tu jadi licin maknanya apa bersih baik-baik ada pahala tu berat di bahu tetapi bersih kerana diungkit-ungkitkan dan kita yang kita tidak nak kita, kita tidak mau terjadi pada diri kita. Di dalam bulan Ramadan lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ni segala amal ibadah kita ini dilipat kali gandakan pahalanya. Rugi ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian apabila kita menderma kita buat amal ibadah dan sebagainya tetapi apabila kita ungkit-ungkitkan baik-baik markah mungkin dapat seribu tetapi jadi kosong semata-mata menjadi transaksi dunia sahaja tak dapat lebih daripada itu sekadar dapat jual beli seperti biasa tetapi tidak mendapat apa-apa manfaat di akhirat kelak wa min zalik begitu juga dengan seterusnya dengan azz azz iaitu perkara yang menyakitkan apabila kita menderma biarlah kita senyap biarlah kita sahaja tahu siapa yang menderma ya bagaikan pendermaan yang dilaksanakan oleh tangan kanan tangan kiri kita tak tahu apa yang tangan kanan kita menderma itu antara mereka antara golongan-golongan yang mendapat perlindungan di akhirat kelak di mana Allah SWT memberikan kepada tujuh golongan yang akan mendapat perlindungan di mana tidak ada perlindungan melainkan perlindungan Allah SWT jadi jadilah mereka yang menyembunyikan Uh, Pendermaan mereka dalam masa yang sama juga jangan diikuti dengan azar dengan menyakitkan hati, dengan benda yang menyakitkan hati, jangan kita bukan saja kita ungkit-ungkit, kita ikutikan, uh, kita sertakan temankan derma kita dengan misalnya kata-kata-kata seperti nah, ambil ni duit ni, main jauh-jauh ah, nah ambil ni, kau perlukan duit kan ah, ambil ni, ah, bagaikan kita pertama kali kita bagaikan kita ni, riak sekarang kita lupa, siapa yang beri kita pahal kita siapa yang memberi kita nikmat ni duit ini kalau kita rasa diri kita ni kaya lupa ke Allah itu maha kaya Allah yang memberi kita kekayaan dan menjadi satu tanggungjawab kita untuk membantu mereka yang memerlukan kerana Allah memberikan kita satu nikmat tambahan ini yang mungkin tidak diberikan kepada orang yang lain jadi jemaah dirahmati Allah apabila kita menderma jangan kita ikuti dengan manni wal ikut-ikut ungkit-ungkit disebut-sebut jangan juga kita ikutikan ia dengan Uh, perkara yang boleh menyakitkan hati sama ada bentuk percakapan atau bentuk kelakuan kerana apabila kita melakukan sedemikian kita yang menggelarkan diri kita orang yang ada iman takut-takut dianggap sebagai batal sedekah kita. La tubtilu sadaqatikum jangan batalkan sedekah kamu. Sia-sia saja ya jemaah dirahmati Allah lebih-lebih lagi dalam keadaan bulan Ramadan yang mulia ini. Sekarang ini kita berada dalam separuh akhir bulan Ramadan. Insya-Allah lagi kita akan berada dalam 10 yang terakhir. Malam yang di mana antara 10 malam itu ada yang malam seribu malam malam 1000 bulan mudah-mudahan apabila kita buat amal ibadah, sama ada solat, zikir selawat kita, solat-solat sunnah kita, amal-amalan sunnah juga sedekah kita, ini semua mendapat pahala yang melipat dikali ganda, yang memberatkan timbangan kita, menjadikan Ramadan kita ini Ramadan yang terbaik insyaAllah dan janganlah jadikan ia kosong semata-mata kerana apa? kerana kita tak menjaga mulut kita, tak menjaga penggerakan diri kita, tak menjaga sedekah kita dengan sebaik mungkin dan apa, amal ibadat ini dan sedekah dan sebagainya semuanya memang senang untuk kita membuat pahala di bulan Ramadan, tapi kalau kita tak jaga-jaga boleh jadi hilang semuanya dan kita tak nak itu berlaku pada diri kita, pada alik keluarga kita dan sesiapa sahaja, biarlah apabila kita membuat amal ibadat itu, kita buat itu kerana Allah SWT kerana ingin men uh, menggembirakan ataupun uh, bagaikan uh, kalau kita buat satu ibadah tu kerana untuk mata-mata untuk menggembirakan penciptanya iaitu Allah SWT dan bukanlah kita nak menggembirakan penciptaannya ya kita menerima tu untuk Allah Subhanahu wa taala dan kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu taala memberikan kita peluang untuk melakukan amal ibadah ini dan mudah-mudahan ia dianggap sebagai amal yang soleh ya dari jumaat dirahmati Allah ingat kita menjaga amal ibadah kita dalam bulan Ramadan ini jaga mulut kita jaga penggerakan tangan kita jaga hati kita mudah-mudahan segala yang dilakukan ini untuk Allah Subhanahu wa taala diambil kira dan jadi pemberat amal ibadah kita insya-Allah dan sebagai penutup kepada perkongsian ini kongsi uh, ingatlah jadilah orang yang menderma yang melakukan amal ibadah yang yang disembunyi-sembunyikan bagaikan orang yang melaksanakan sedekah tangan kanan ni sedekah tangan kiri ni tidak tahu ya maknanya apa padahal tangan kanan dan tangan kiri ni sebelah-sebelah macam mana boleh tak tahu disembunyi-sembunyikan kerana walaupun mungkin orang lain tak tahu tapi Allah SWT tahu apa yang kita lakukan dan itulah yang paling penting biarlah Allah tahu kalau orang tak tahu tak apalah biarlah Allah tahu segala perkara amal ibadah kita gerak-geri kita yang baik ini dijadi sebagai pemberat timbangan amalan ibadah dan juga amal baik kita di akhirat kelak insyaallah dan mudah-mudahan kita tergolong daripada golongan orang-orang yang berjaya golongan orang-orang yang mendapat lailatul qadar golongan orang-orang yang mendapat manfaat yang terbaik yang sebaik mungkin dalam bulan Ramadan dan mudah-mudahan kita semua ini Diberikan ganjaran yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala antaranya dapat masuk di syurga Allah Subhanahu wa taala dan juga antaranya dapat melihat Allah Subhanahu wa taala bersama-sama dengan ahli keluarga kita dan orang-orang yang kita sayangi insyaallah oleh itu saya rasa memadai lah saya pada malam ini begitu ringkas insyaallah namun mudah-mudahan padat dan juga ringkas ringkas dan juga pada maaf dan mudah-mudahan membawa manfaat kepada semua sebagai peringatan buat semua dan juga buat diri saya juga insyaallah Uh, yang baik itu datang daripada Allah yang kurang itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri uh, marilah kita akhiri dengan tasbih kafarah dengan surah al-asr bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis terima kasih semua Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.